Okay, now kita nak start. Oh, baru pukul 10. Dia ni semua kena bunuh ke? Buka tak? Tiba kat tempat lain ni kenapa? What's that? What is that? What is that? Eh, kenapa kek tu macam tu? Hari jadi siapa weh? Eh, tempat apa ni? What's what the place? Weh, siapa tu? Tak nak! Weh, tak nak pergi situ! Takut! Miau, miau! Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'udhu bi nafsin wa la nawlah. Kunci ke ni? Tadi kek tergantung, kunci pula. Triangle kecil. Maksud dia? A triangle cube. Okay. Oh, kita masuknya memori sekejap tadi. Nampak tu kunci. Ini tempat pembunuhan kan? Gerak ni. Tak ada kan? Keluar eh? Satu, dua, tiga. Orang ke kat situ? Weh, ada orang weh. Weh, aku takut weh. Nak lari mana? Ah! Meow. Gila orang tu tiba-tiba.
Ini ada budak pula di situ. Ya Allah, nak siapa tu? You suffer an unread text message. You should have a good talk with your friend. Wish, tadi sorang je budak. Dia ramai tu. A photo of my daughter Amy. Auto Amy has gone to where the best life is one. They promised they are Kashmir. The divorce verdict between Lisa and me. Lisa has given up. I'm sorry. Let's get the pieces. Let's pick up all the pieces. Wee, kenapa tiba-tiba ada anjing? Kejap apa ni? Kejap tadi lah. Kejap air ni. Pelanjang tu sekat ke apa? Boleh pula gitu.